Assalamualaikum dan salam sejahtera utama TVA semalam ini anda bersama saya Luqman Muhammad Dan saya Melissa Sari, sihat Luqman? Alhamdulillah sihat Melissa Lama tak terjumpa eh? Betul Melissa Baik Luqman, antara tajuk utama malam ini kita saksikan Sarawak rekod jumlah tertinggi jangkitan baru COVID-19 pada Jumaat Sarawak Delta Geopark berpotensi diiktiraf sebagai Geopark Kebangsaan dan UNESCO Global Geopark. Miliki dadah seberat 59.23 gram, seorang lelaki warga tempatan berdepan hukuman gantung. Sarawak mencatatkan kes tertinggi pada Jumaat dengan jumlah 555 kes baru COVID-19 serta tiga kematian. Ini sekaligus meletakkan Sarawak negeri paling teratas dengan jumlah kes terbanyak di Malaysia. Susulan peningkatan tersebut, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas Bas menyeru rakyat Sarawak menganggap ia sebagai satu amaran. Selagi kita tidak mematuhi SOP, selagi itulah kes Sarawak semakin meningkat. Ini akan membawa implikasi yang besar kerana kita kerana rakyat Sarawak tidak dapat kembali menjalani kehidupan seperti sedia si kala. Berdasarkan perincian, Sibu mencatatkan 115 kes diikuti Bintulu 112 dan Miri 70 kes. Pada masa sama, 263 kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital. Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak turut mengisytiharkan satu lagi kluster baru iaitu kluster Sungai Gemuan Meradong. Mengenai status daerah pula, daerah muka telah bertukar dari status kuning kepada status merah. Daerah subis telah bertukar dari status kuning kepada status jingga. Baik, sementara itu seramai 1,845 guru di Sarawak telah menerima dos pertama vaksin COVID-19 dan mendedahkan perkara berkenaan. Unggah berkata ia melibatkan mereka yang mempunyai comorbidity. Untuk guru yang telah menerima first dose, 1,845. Ini mereka yang ada komobiliti. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas status terkini kumpulan pertama guru yang telah menerima suntikan vaksin di Sarawak. Sementara itu, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak membenarkan aktiviti pengimarahan masjid dan surau sepanjang bulan Ramadan. Namun ia tertakluk kepada garis panduan prosedur operasi standard SOP yang telah dikeluarkan pada 1 April 2021. Kepita Meliti menerima garis panduan tersebut bersetuju untuk membenarkan program pengemaraan Ramadan di masjid, tertaluk pada garis panduan yang telah dikeluarkan pada satu april. Beliau sekali lagi menyeru orang ramai supaya terus kekal mematuhi segala SOP yang telah ditetapkan memandangkan kes dilaporkan kian meningkat. Selagi kita tidak mematuhi SOP, selagi itulah kes rawak semakin meningkat. Ini akan membawa implikasi yang besar kerana kita kerana rakyat Sarawak tidak dapat kembali menjalani kehidupan seperti sedia kala. Sarawak Delta Geopark berpotensi diiktiraf sebagai Geopark Kebangsaan dan UNESCO Global Geopark yang sudah tentunya akan menjadi satu lagi tarikan pelancongan utama di Sarawak. Inisiatif ini juga diharap dapat memberikan manfaat yang lebih maksimum kepada kesejahteraan negeri dan rakyat terutamanya dari aspek geotourism. Kenapa geopark berpotensi dipasarkan agar menjadi salah satu tarikan pelancongan utama di Sarawak seperti Taman Negara Gunung Melu. Tarikan sedia ada dalam kawasan Sarawak Delta Geopark termasuk Taman Negara Bako, Taman Negara Sungkubung, Lizard semula jadi Wind Cave, wisata semula jadi dan banyak lagi Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Sarawak Delta Geopark. Pelancaran Geopark ini tambahnya akan menjadikan Sarawak negeri keempat yang memperoleh pengiktirafan ini setelah Jerai Geopark di Kedah, Lembah Kinta Geopark di Perak dan Kinabalu Geopark di Sabah. Satu-satunya tapak UNESCO Geopark Global di negara kini terletak di Langkawi yang menyertai tapak 160 UNESCO Global Geopark lain di seluruh dunia. Sesebuah geopark juga katanya mempunyai unsur-unsur ekologi, arkeologi, sejarah dan budaya dengan wawasan geopark adalah pembangunan mampan berasaskan pemuliharaan dan utilisasi warisan alam khususnya warisan geologi dan landscape. Pemilihan Sarawak Delta tepat kerana mempunyai banyak ciri geologi dan geomorfologi yang luar biasa dengan nilai geoheritage yang tinggi. Menteri Kerja Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah mahu lebih ramai pengusaha atau peniaga untuk tampil menjadi rakan strategik kenyalang Gold Card KGC. Katanya usaha yang dilakukan oleh kedua pengusaha makanan David Chua dan Tan Tau Lin di Cafe Ting adalah satu amalan yang terpuji. Jelasnya kedua-dua pengusaha makanan itu adalah merupakan rakan strategik KGC Rakan strategik KGC bukan sahaja terdiri dari syarikat atau organisasi, namun pengusaha gerai makanan juga boleh menjadi sebahagian daripadanya. Setiap pelanggan yang berusia 60 tahun dan ke atas akan menikmati diskaun RM1 bagi setiap pembelian di gerai berkenaan. Dia dimaklumkan oleh uh, saudara Dennis, iaitu Presiden Persatuan Gerontologis Gerontologi, ya. Yeah. Bahawa ada sekedai di uh, di sini yang memberi tawaran Iaitu seringgit diskaun kepada warga emas. Kalau laksanya harganya enam ringgit, maknanya hanya bayar lima ringgit. So kalau one out of six dollars, yeah, that's yeah. Uh, kalau one out of five is twenty percent, one out of six it's between ten to twenty percent macam tu. Sementara itu, menurut Dennis Tan, pendaftaran sebagai rakan strategi KGC memberikan kesan positif kepada pemegang kad berkenaan. This small gestures can create big impact to the kenyalang card holders, especially our elderly, to enjoy the benefits of this small discount. Kenyalang Gold Card KGC merupakan salah satu inisiatif kerajaan negeri membantu meringankan beban golongan warga emas yang berusia 60 tahun dan ke atas dengan pemberian diskaun dalam beberapa perkhidmatan yang ditawarkan oleh rakan strategi KGC. Bahada dadah seorang lelaki warga tempatan berusia lingkungan 30-an berdepan hukuman gantung setelah ditangkap pihak polis. Dipercayai memiliki dadah seberat 59.23 gram. Setelah ditangkap di tepi jalan, pihak polis dengan berpandukan suspek menuju ke rumahnya di Kampung Bakau Hilir Petra Jaya kira-kira jam 3.58 petang pada Khamis. Dan dipandu arah oleh uh, suspek, telah membuat pemeriksaan di rumah beliau dan di dalam bilik rumah tersebut dimiliki oleh uh, suspek telah merampas dadah jenis metapetamin iaitu 34 paket plastik lutsinar yang uh, anggaran berat uh, 33.76 gram dan uh, turut menyupai 50 keratan tube straw dengan berat kasar 25.47 gram yang anggaran harga pasaran rampasan iaitu RM5,923. Siasatan awal mendapati dadah diperoleh secara transaksi atas talian dan akan ditempatkan di satu lokasi yang akan dimaklumkan oleh pembekal setelah urusan pembelian dilakukan. Hasil saringan awal air kencing suspek adalah negatif dan tidak mempunyai rekod jenayah lampau. Suspek kini dalam tahanan reman selama 8 hari bermula Jumaat sehingga 16 April 2021. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang memperuntukkan hukuman mandatori gantung sampai mati. Empat lelaki berusia antara 28 hingga 43 tahun ditangkap polis sekitar jam 4.30 petang pada Rabu. Disyaki terlibat kegiatan penyalahgunaan dan pengendaran dadah di Bandar Baru, Batu Kawah, MJC. Timbalan Ketua Polis Daerah Padawan DSP Lim Jau Siong yang mengesahkan penangkapan itu berkata kesemua suspek juga didapati positif dadah jenis metafetamin. Suspek yang utama ini telah mendapatkan dadah metafetamin atau jenis syabu ini melalui bank in iaitu Suspek ini telah mengenali seorang lelaki Cina melalui aplikasi WeChat. Sejurus selepas itu, suspek ini telah uh, bank in wang melalui cash deposit mesin uh, di sebuah bank tempat tempatan yang beralamat di Batu Kawal. Selepas suspek melaksanakan transaksi wang tunai tersebut, suspek telah pergi ke satu tempat di Kuching yang dinamakan BDC untuk mengambil dada tersebut. Dadah yang dirampas dipercayai jenis metafetamin dianggarkan seberat 5.23 gram bernilai RM450. Ketika di soal siasat, suspek mengakui bahawa dia memperoleh dadah tersebut menerusi perbankan dalam talian dari penjual yang disebut sebagai bos selain turut mengaku telah terlibat dengan kegiatan dadah sejak 2016. Di pihak yang membekalkan dadah ini dikenali dengan panggilan BOS dan pihak polis akan menjalankan kesatuan yang agresif dalam tempoh riman ini untuk mendapatkan identiti siapakah pengedar atau yang dinamakan BOS ini. Tiga daripada suspek tersebut mempunyai rekod jenayah lampau berkaitan dadah. Lim menambah pihak polis kini sedang memburu pembekal dadah tersebut. Kesemua suspek ditahan reman sehingga 12 April ini untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 39A Kurungan 1 dan Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan A Akta Dadah Berbahaya. Baik, bertemu kembali lagi berita dalam negeri. Aplikasi mudah alih yang dikenali sebagai aplikasi anak Sarawak bakal menjadi salah satu aplikasi yang memudahkan semua komuniti di Sarawak khususnya untuk berkomunikasi antara satu sama lain. Ketua Pegawai Eksekutif Tech Watek Muhammad Zarif Rahman berkata aplikasi ini lebih fleksibel dan bersifat komuniti. Tech Watek sendian berhad menggunakan kemudahan infrastruktur digital yang disediakan serba dinamik seperti hub inovasi dan akses kepada pusat data bagi penyimpanan data produk serta perkhidmatan. Aplikasi anak sawak itu adalah dikuasakan oleh serba dinamik di mana kita tahu serba dinamik adalah company yang uh, sangat menilai uh, teknologi dan yakin itu going through teknologi kita tangga banyak ada space event and everything Um, jadi di SIA kita utilize data center untuk kepala uh, sawak menggunakan uh, sebar dynamic. Uh, jadi harapnya lepas tu kita tahu memang di Malaysia tu kita dah ada data center uh, yang diimpun oleh orang sawak, which is Dato' Abdul Karim ni pun. Jadi kita semua patut basah berbangga kerana ada orang yang memang going into technology. Uh, Berbeza dengan platform sosial lain, aplikasi ini menggunakan nombor telefon bimbit untuk pendaftaran akaun dan tidak menggunakan email. Sementara itu, ekoran keputusan kerajaan untuk membatalkan bazar Ramadan pada tahun ini, platform Anak Sarawak juga mengalu-alukan pengguna serta usahawan untuk merebut peluang berniaga secara atas talian. Justeru, beliau berharap aplikasi ini dapat membantu para usahawan menjual atau mencari produk mahupun perkhidmatan yang ditawarkan Pengguna boleh memuat turun aplikasi Anak Sarawak secara percuma menerusi Google Play atau App Store. Anak Sarawak merupakan aplikasi telefon pintar mobile app berunsurkan gaya hidup atau lifestyle dan rujukan informasi setempat serta mengetengahkan elemen pendigitalan dalam suatu komuniti pintar bagi inspirasi masyarakat di Sarawak. Anak Sarawak menyiasakan program dan kempen digital terutamanya di kalangan belia di seluruh bahagian di Sarawak. Saya Kuan Taifa bersama juru kamera Fikri Razak melaporkan untuk TVS. Bencana banjir yang berlaku pada Februari lepas telah mengakibatkan 37 kes tanah runtuh dicatatkan. Susulan itu juga banyak kerosakan jalan raya dan kawasan perumahan penduduk di bawah seliaan Majlis Perbandaran Pedawan perlu dibaik pulih. Sebuah itu, pengurusi Majlis Perbandaran Padawan Loker Chiang berkata, pihaknya telah memperuntukkan RM30,000 bagi pelaksanaan baik pulih berkenaan. The, the budget that we have is what we have. You know, we have a five We have a, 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 a five-year Malaysia plan, and the council also have a budget for five years. We're coming to the end of our five-year period. We still have funds. We still have funds. It just, it just means that we have to re re relocate our funds. Yeah, we only have so much to spend. But then we prioritize our work. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melakukan tinjauan kawasan yang terjejas di Kampung Semeba pada Jumaat. Majlis Perbandaran Padawan kini sedang menangani masalah hakisan di Jalan Semeba dan memberi jaminan bahawa pihaknya akan sedaya upaya membantu menyelesaikan masalah yang sama di kawasan berdekatan. Sementara itu, penduduk kampung Semeba menarik nafas lega apabila projek pemulihan bagi kawasan tersebut bakal dilaksanakan. Ya kami amat rasa bimbang sebab kanak-kanak um, uh, banyak tu lebah tolam bermain dan kalau to sampah pun masuk situ nak susah pula tidaknya nyapu bimbang takut mau turun situ takut tanah makin menjadi runtuh. Dulu uh, kami orang ada komplain uh, so far sekarang bo tidak ya dalam proses membaik pulih. Uh, so kami orang rasa lega lah sebab selalu lori sampah pun susah mau masuk nak sebab uh, mun sida mau masuk kita, orang semua kena alih kereta Baik, Majlis Perbandaran Miri MBM mengambil keputusan untuk memberi amaran penutupan gerai jualan makanan di Pantai Lutong Miri sekiranya didapati tidak mengamalkan SOP. Ini berikutan tinjauan MBM baru-baru ini mendapati kawasan berkenaan sesak dengan kehadiran pengunjung sekaligus memberi kebimbangan kepada pihak penguatkuasa. Jelas Datuk Bandar Miri Adam Yi Siu Sang MBM tiada pilihan lain selain berbuat demikian bagi memastikan peniaga dan pengunjung memainkan peranan yang penting dalam berusaha memutuskan rantaian COVID-19. So the crowded condition at the uh, Lutong beach is of course uh, not acceptable. So that's why we have uh, come down with the, the the council enforcement to brief them data and also to tell them the sop so all this has to be in place because we don't want this become another hotspot or cluster for the spreading of this covid-19 justeru beliau berharap agar penduduk dan pengunjung yang datang ke pantai berkenaan untuk memberi kerjasama dalam mematuhi sop yang sedia ada the instruction of course change In accordance to the circumstance lah, so please abide and comply with the instructions from SDMC. Sementara itu bagi peniaga pula mereka berharap pengunjung dapat memainkan peranan masing-masing dan memberi kerjasama sepenuhnya. Arab ah uh, pendatang nak datang-datang ke Bandar Lutong tak memahamilah sebab hujung minggu sel selalu selalu kami uh, jadi kita sia akan lah kita mau halo customer nak halo pendatang ya uh, jadi kita perlu ya Arab sebenarnya mau ikutlah SOP no di ya, ditetapkan udahan customer uh, apa uh, pakai mask datang Pantai Lutong uh, setiap stall ada mai sejahtera boleh scan dulu buang sampah jangan merata-rata uh, sama-sama kita lah jaga tempat tu supaya peniaga pun boleh cari rezeki. Carangan kerajaan negeri mewujudkan bandar mini Mulu yang dikatakan lengkap dengan pejabat-pejabat kerajaan dilihat berpotensi besar dalam meningkatkan sektor pelancongan dan sosio masyarakat. Rata-rata pemain industri pelancongan juga menyokong serta memberi reaksi positif berkenaan carangan tersebut. Menurut pengerusi Persatuan Hotel Malaysia Cawangan Sarawak, John Teo, usaha yang dilakukan kerajaan negeri itu dilihat berupaya menarik lebih banyak usahawan serta syarikat besar untuk datang ke Mulu. So now what the chief minister is doing is to try to ask more and more entrepreneurs uh, big enterprise to go into Mulu to build infrastructures and facilities to cater for police custom and immigration services as well as facility for the tourists so that the whole place can be developed up katanya lagi ini jelas menunjukkan komitmen kerajaan Sarawak membangunkan Mulu dengan memperkenalkan pelan induknya sendiri the government has already left it to federal side to try to get the fund and let the federal government to come into Salawat to develop up the Mulu constituency. However, due to the delay, now our Salawat government will take over and will try to make sure that whatever that the Mulu people want in that Mulu constituency the Sarawak government will be able to fulfill for them. Very important thing will be the infrastructure, the uh, uh, Wi-Fi for the place. Yeah, and uh, also to make sure that the whole place can be built up to let the tourists come into Molu uh, easier. Senada dengan John Teo. Ketua Pegawai Komersial Borneo Talk Ashley Pan berkata, langkah tersebut sudah tentu secara langsung akan meningkatkan taraf hidup penduduk setempat. TOK akan menarik ramai lagi orang untuk datang ke Mulu, melawat tempat-tempat menarik kat SIA dan berbelanja SIA, beli kraft tangan dan hasil kerja penduduk tempatan yang lain. Selainnya, pengunjung nak datang ke Mulu akan ambil kesempatan melawat tempat-tempat lain nak dekat dengan kawasan Mulu. Tok semua akan nolong menjana pendapatan orang tempatan, memperkembangkan industri pelancongan tempatan, lekak ya sekaligus meningkatkan taraf hidup dan ekonomi tempatan menerusi pelancongan domestik dan antarabangsa. Sementara itu, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia, MOTEC melalui Tourism Malaysia akan meneruskan pemberian geran sokongan pelancongan seni dan budaya GSPSB yang tertangguh pada tahun lepas susulan penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Menurut menterinya Datuk Seri Nancy Shukri, Kementerian Kewangan telah meluluskan penyambungan semula geran melibatkan peruntukan keseluruhan 30 juta ringgit sebagai langkah pemulihan industri yang terjejas akibat penularan pandemik COVID-19. Geran itu bertujuan menyemarakkan dan mengaktifkan semula sektor pelancongan, seni dan budaya agar terus berdaya saing melalui pemberian sokongan dan bantuan insentif kepada pihak swasta, badan bukan kerajaan NGO, penggiat industri bagi mempromosi Malaysia sebagai destinasi pelancongan selamat untuk dikunjungi. Peruntukan secara one-off di bawah seliaan Motec mula digunakan pada Februari lalu dengan baki peruntukan semasa sebanyak RM24 juta. ringgit. Bagaimanapun, penganjuran ancara dan program di bawah dana GSPSB mesti diadakan dalam negara dengan memiliki elemen tarikan penyertaan dari negeri-negeri di seluruh Malaysia. Nilai yang ditetapkan bagi penganjuran sesebuah acara atau program di bawah GSPSB adalah antara RM20,000 sehingga RM500,000. GSPSB turut ditetapkan pada kadar maksimum 50% daripada jumlah perbelanjaan sebenar keseluruhan acara dan program atau mengikut ceiling maksimum RM500,000. Pertimbangan permohonan tertakluk kepada pematuhan prosedur operasi standar SOP yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara MKN. Kaum Iban sememangnya terkenal dengan kemahiran dalam seni pembuatan tekstil. Salah satu teknik yang mungkin jarang kita dengari namun tidak asing pada mata adalah tenunan karab. Dengan teknik tenunan karap, antara yang dapat dihasilkan adalah kain selampai, kain ngepan iban, puak karap, bahkan kain tenunan ala nyonya iaitu versi yang lebih moden. Berbekal pengalaman lebih dari 30 tahun, kemahiran Diana Sujata, nama yang tidak asing lagi di Bintulu dalam seni kreatif kraftangan, tidak dapat dinafikan lagi biarpun kini meniti usia. Aku ke pengalaman aku sudah bertenawan tau lebih tiga puluh tahun nak mula sobat bermain aja lah berbelajar ke ke diri empau aku jah kau ngai nak dai dengan nguji ya kau nguji ya kau ngena nyamaya Robi Sedina kau ngena ngepat ketaga kain, selindang kena kau dengan mayuah orang nglala aku dahnya. Sida elu nanya dini aku boleh ya, nya aku mende ya aku nangi aku ngagak kerite, wah aku ngano sida ya, muda aku nya sida ya lalu nempah ya. Bisa dua tiga ikau sudah nempah wah kau. Tidak ketinggalan dengan arus perkembangan teknologi, Diana terus mempromosikan hasil seninya di laman Facebook. Harga tenunan bermula pada kadar RM300 sehingga RM1,400 bergantung pada jenis benang, reka bentuk dan saiz kain tersebut. Penata aku dalam se sebulan, aku lebih RM3,000 bola. Lepas aku yang agak citik kainnya dua minggu aku agak. Tidak ya. lama aku agak. Sebulan aku boleh dua pasang. Turut berharap produk tenunan ini dikekalkan, Diana membuka peluang kepada yang berminat untuk mempelajari teknik-teknik tenunan nya aku dia tu siapa-siapa orang kak belajar sida boleh kontak aku deh bise aku bise muka HP debat tanya, nyambat telefon dia orang kontak aku kak belajar kak nempeh semua nak nyak magang ya ba aku bise ndak kena kita nyambung kita dah pinci endah tuai, semadi kita masau jam kita duduk besari-sari deh laban aku nak ngau da banyak macam tanya makuta betenun kena ko nampung penatai pencen laki ya kau. Andre Arifianto sedikit pun tidak menggentarkan peserta TV Star dari Malaysia kerana mereka percaya pada kemampuan dan bakat sendiri walaupun Andre punya ramai pengikut dan peminat. Andre yang berasal dari Atambua, Nusa Tenggara Timur punya pengikut yang ramai di social media. Video cover lagu penyanyi popular dari Malaysia, Datuk Sri Siti Nurhaliza oleh Andre, dapat jutaan tontonan di YouTube. Menurut Ika, dia tidak melihat Andre sebagai cabaran terdekat baginya kerana vokal Jasper dan Valerie juga baginya amat bagus. Cuma bagi Ika, Andre sangat bertuah kerana mendapat lagu yang sesuai dengan vokalnya, iaitu di persimpangan dilema nyanyian asal Nora Arifin yang akan dinyanyikan pada konsert keempat minggu hadapan. Merasakan dirinya ada peluang 50:50 -50, untuk menjuarai TV Stars. Ika yang sendiri mempunyai pengalaman memasuki pelbagai pertandingan nyanyian bagaimanapun berkata, dia tidak boleh terlalu selesa dan yakin. Valerie Tiam yang dikenali dengan kelantangan vokalnya juga berpendapat peserta Malaysia tidak sepatutnya terasa tercabar dengan adanya Andre kerana baginya orang-orang Malaysia juga mempunyai bakat yang hebat dan setaraf dengan penyanyi seberang. Bagi Jali, beliau lebih nampak Jasper sebagai saingannya dan bukan Andre kerana baginya Jasper mempunyai kelebihan dari segi vokalnya yang unik dan versatile. Adakah benar peserta-peserta Malaysia dari The Dream Team akan berjaya membuktikan penyanyi Indonesia bukan saingan mereka? Sama-sama kita tonton secara langsung konsert TV Stars setiap Selasa jam 8.30 malam di Astro Saluran 122 dan My Free View Saluran 122. Baik, sampai sini saja pertemuan kita menerusi utama TVS. Saya Malisa Sari dan rakan penyampaian saya. Dan saya Luqman Muhammad. Salam hormat dan... Selamat malam.